1-0. Sama satu. Out. Keluar. 2-1. Tidak sampai sama 2. Out. Pindah bola. 3-2. Tidak sampai 4-2. Out. 5-2. Poin 5-3. Masuk. 6-3. Tidak sampai, pindah bola. 3-7. Out. 3-8. Out. 3-9. Tiga, sepuluh. Tidak sampai. 3-11. Pindah bola. 11-4. Out. 11-5. Tidak sampai. 11-6. Poin 11-7. Out. Poin 12-7. Bola ada satu lagi. Oke, lanjut. Out. Pindah bola. 7-13. Out. Melebar. 8-13. Tidak sampai. 8-14. Out. Keluar. 9-14. Cakep. 9-15. Out. Pindah bola. 16-9. Tidak sampai. Enam belas puluh. Net. Tidak sampai. 16-11. Poin 17-11. Apin, bapak nonton eno. Tidak sampai. 18-11. Tidak sampai. Poin. Pindah bola. 12-18. Poin 13-18. Masuk. 14-18. Ini. Out. 14-19. Masuk. 15-19. Masuk. 16-19. Pindah bola. 19-16.
Masuk. 20-16. Out game point. Bola dari sebelah kanan. 0-0. Tidak sampai. 1-0. Tidak sampai, sama kuat, sama satu. Tidak sampai lagi, poin 1-2. Masuk. 1-3. Tidak sampai, pindah bola. 3-2. Tidak sampai, sama 3. Out. 4-3. Tidak sampai. 5-3. Poin 6-3. Pindah bola. Poin 4-6. Out. 4-7. Tidak masuk. 5-7. Out. 6-7. Sama kuat, sama 7. Out. Pindah bola. 8-7. Tidak sampai, sama 8. Out. 8-9. Tidak sampai, sama 9. Hai. 9-10. Nah, itu aja. Tidak sampai, pindah bola, sama kuat, sama 10. Masuk. 11-10. Masuk. Sama 11. Poin 12-11. Out. Sama 12. Pindah bola. 13-12. Out. 14-12. Poin 14-13. Yes, go. Out. Sama kuat. 14 sama. Out. Poin 14-15. Saling susul. Tidak sampai, pindah bola. 16-14. Out, melebar. 17-14. Masuk. 17-15. Tidak sampai. 18-15. Out. 18-16. Kejar. Masuk.
Pindah bola 17-18. Ayo kejar. Masuk. Alves kemana? Sama kuat 18-18. Tidak sampai 19-18. Out sama 19. Masuk 19, last one. Bola mana satu lagi tadi? Bang Jan. Ya, Faiz, mundur Faiz. Aduh. Out, game point.